few moments later. Mana pare lum jele burlum? Mana bete ko lakke to? Ayo sebutan hewan. Iya menyu. J A L M N O. Tulian ini kita bagus. Mana bicong? Tingkat ngaruh wa bun. Aro beni tang Roma cong, Roman tang dere. Roman gaci bun. Aba ari ya cong. Mane ke ene bun sekolah aja abing ko bun. Thank you.
pun. Ya beri tamu ikir. Tuh ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam lu ke kene ya bunge. Iya engko padan di ahlak abah. Padun. Kon tro wajong. Merah. Ninja isa pura. Merah. Pura aja pura aja pura aja pura. Salaman. Benar. Di maan deh nak. Biasa. Tuh. Ibu. Biasa baji. Ketang nih cong. Tahu udah nemu hiburnya sabo. Demak bu. Tahu cek beri acara cong. Oh. Mang kasih teh bun. Iya. Tunggu di nang dia. Yuk. Sudah makan makan makan. Mana kena aku tahu juga nak unsur kena entar kau jangan. Ya tunggu di nang dia. Ya. Launan bun. Iya iya. Apa nak demak sandal kena. Pah lang leh bun dia. Sandal bun. Oh iya. Tunggu lagi ya. Iya. Cabet-cabet. Aduh, mana bodoh cara fiber kena. Ini mah. Aduh, aduh. Nani? Omae wa mou shinde iru. Boy, ya mak bun. Boh, kita sih jam tengah dek dulu, mak bun. Iya. Karin tengah dek dulu, aku tak kedoreng. Kita sih cuma dek dulu, aku. Kedoreng mereka nak. Aku, kalian tadi boy mak bun, tak boleh saya tengah dek mak bun. Iya mak ayu cow. Bebe, apa katnya? Kampung ada nabi dok. Ntar ayo. Ayo. Berapa? Assalamualaikum. Salam. Berapa nak? Masalah apa ni nak? Masalah apa? Muka di kau belum tak siapa nak? Kau dah. Salam.